Hello guys, Assalamualaikum. Dalam bulan lepas, Vivo telah mengeluarkan series terbaru yakni Vivo S1. Ianya sangat menarik sebab dengan berbagai macam kelebihan yang ada pada Vivo S1 ini, ianya dijual pada tanda harga hanya RM1,099. Ya, saya boleh katakan di sini, Vivo S1 cukup berbaloi untuk dimiliki saat ini. Namun sebelum tu, terima kasih kepada semua yang dah support dan subscribe channel ni. Jangan lupa like, komen, share dan onkan butang lonceng so korang boleh dapat terus update video terbaru. Okey, kita sambung. Walaupun Vivo S1 berbaloi untuk dimiliki, namun bukan berarti semua orang sesuai untuk memiliki Vivo S1 ini. Kalau korang perasan, tak lama daripada sebelum Vivo S1 masuk market Malaysia, Realme 3 Pro yang sebelum ni dijual pada tanda harga RM1,099 telah pun menurunkan harga jualan menjadi RM999. Hal ini menjadikan Realme 3 Pro menjadi pesaing Vivo S1 pada market Malaysia sekarang ini. So, mana satu yang sesuai untuk korang miliki? Jom kita bincangkan. Untuk kualiti display, screen to body ratio kedua-dua phone adalah sama dengan menggunakan water drop notch untuk selfie kamera, dan skrin pada kedua-dua phone ini telah menggunakan perlindungan Corning Gorilla Glass 5. Namun, kualiti display Vivo S1 nampak lebih menarik kerana ianya telah menggunakan skrin Super AMOLED dengan resolusi Full HD+. Sedangkan Realme 3 Pro masih menggunakan skrin IPS LCD dengan resolusi yang sama yakni Full HD+. Okey, macam ni. Sebenarnya tak ada masalah dengan skrin IPS LCD. Ianya mampu memberikan kualiti gambar, kualiti display yang cukup baik. Dan satu kelebihan daripada skrin IPS LCD ini adalah kos repair yang lebih murah berbanding skrin Super AMOLED. Tapi kita tak boleh nafikan yang skrin Super AMOLED ini mampu memberikan kualiti gambar yang lebih baik daripada skrin IPS LCD. Dan juga selain daripada color reproduction yang lebih baik pada skrin AMOLED ni, adanya features always on display dan juga in-display fingerprint yang pantas membuatkan Vivo S1 ini nampak lebih kekinian. So, dari segi kualiti display, Vivo S1 memang lebih menarik berbanding Realme 3 Pro. Okey, next dari segi performance. Realme 3 Pro dibekali SoC Snapdragon 710 dengan 10nm chip, 6GB RAM dan juga 128GB storage. Sedangkan Vivo S1 dibekali SoC terbaru daripada mediatek yakni series Helio P65 dengan 12nm chip, 6GB RAM dan juga 128GB storage. Okey, dekat sini saya rasa korang pun dah tahu yang dari segi performance, Snapdragon 710 memang lebih baik daripada mediatek Helio P65. Namun, SoC generasi terbaru daripada mediatek ini mampu memberikan performance dan efisiensi penggunaan bateri yang cukup baik. Dan juga yang korang kena tahu adalah Helio P65 ini mampu mengalahkan performance Snapdragon 660. Even kalau korang tengok skor Antutu Vivo S1 dan Realme 3 Pro, tak adalah jauh sangat perbezaannya. So di sini, kalau korang nak sangat menang pasal performance, dan sila ambil Realme 3 Pro. Tapi kalau korang nak dapatkan performance yang sudah cukup baik dengan phone yang lebih kekinian, dan Vivo S1 yang dibekali SoC terbaru mediatek Helio P65 ini sangat sesuai untuk korang. Okey, dari segi design pula, korang boleh cuba sendiri untuk feel mana satu yang korang berkenan. Bagi saya, Vivo S1 memiliki desain lebih kekinian dan feeling premium di tangan. Namun, pada dasarnya kedua-dua phone memiliki desain skrin yang lebih kurang sama dan juga
material plastik pada bodi belakang kedua-dua phone ini. So, dari segi design, terpulang pada keselesaan korang masing-masing. Next adalah bateri. Okey, untuk bateri, nampak jelas yang Vivo S1 memiliki bateri yang lebih besar daripada Realme 3 Pro. Ianya dibekali dengan 4500 mAh bateri, di mana Realme 3 Pro hanya dibekali dengan 4045 mAh bateri. Kedua-dua phone juga masih lagi menggunakan port micro USB. Namun, jangan risau, kedua-dua phone telah dibekali dengan pengecasan pantas 20W pada Realme 3 Pro dan juga pengecasan pantas 18W pada Vivo S1. So, dari segi bateri, Vivo S1 agak lebih menarik daripada Realme 3 Pro. Okey, yang terakhir adalah setup kamera kedua-dua phone ini. Untuk Vivo S1, ianya menggunakan setup triple kamera dengan 16MP kamera utama dan 8MP kamera ultra wide dan juga 2MP untuk kegunaan bokeh. Sedangkan Realme 3 Pro masih lagi menggunakan setup dual kamera dengan 16MP pada kamera utama dan juga 5MP untuk kegunaan bokeh. Okey, macam ni lah. Dekat sini nampak yang Vivo S1 lebih bagus daripada Realme 3 Pro disebabkan adanya sensor ultra wide. Tapi actually, untuk main kamera kedua-dua phone telah mampu memberikan kualiti gambar yang sudah cukup baik. Lagi satu, kalau korang tahu, Realme 3 Pro memiliki nightscape mode yang sangat mampu menjadikan gambar pada waktu malam ataupun pada kondisi low light lagi menarik. Tapi cukup disayangkan, untuk korang yang suka record video, Vivo S1 tidak dibekali dengan electronic image stabilization. So, untuk perekaman video, Realme 3 Pro memang lebih baik daripada Vivo S1. Okey, untuk selfie kamera macam mana pula? Dekat sini nampak jelas yang memang Vivo S1 lebih baik dengan 32MP selfie kamera, sedangkan Realme 3 Pro hanya dibekali dengan 25MP selfie kamera. Nampaknya Vivo masih lagi maintainkan kualiti yang terbaik untuk hasil gambar daripada selfie kamera. Okey, macam ni. Untuk kamera, saya nak bagi tahu kalau korang memang kaki record video menggunakan main kamera belakang, dan nampaknya Realme 3 Pro adalah pilihan yang terbaik. Tapi selain daripada tu, bagi saya Vivo S1 mampu memberikan experience lebih pada korang dengan adanya sensor ultra wide dan juga selfie kamera yang terbaik. So kesimpulannya, untuk korang yang betul-betul concern sangat pasal performance, especially gamers, tak kisah sangat pasal screen Super AMOLED ke tak or design and camera setup yang lebih kekinian, dan bagi saya Realme 3 Pro masih lagi pilihan yang terbaik untuk korang. Tapi if you guys nak dapatkan pengalaman yang lebih menarik dengan features yang lebih kekinian macam screen display yang lagi better dengan Super AMOLED, always on display dan juga in display fingerprint, nak rasa bateri yang lagi besar dengan kapasiti 4500 mAh dan juga kamera ultra wide, dan Vivo S1 sangat-sangat berbaloi untuk dimiliki. So now, hopefully video ni dapat membantu korang dalam memilih phone yang sesuai untuk jenis kegunaan korang sehari-hari. Sama ada korang nak pilih Realme 3 Pro ataupun Vivo S1. Korang boleh bayangkan, dengan perbezaan harga hanya RM100 dengan Realme 3 Pro, di mana Realme 3 Pro memiliki tanda harga
RM999, sedangkan Vivo S1 dijual secara rasmi pada tanda harga RM1099. So, akhir cerita, sekali lagi terima kasih banyak dan jangan lupa subscribe, like, komen dan share video ni so ramai lagi yang dapat manfaat dari video ni. So, sampai jumpa lagi.